tu gelap eh. For aku try 400 kan. Nak try aku tengok. Tak menghalang eh. Tak terang saya nampak. Can see from the preview. I hope so lah. Because the preview is based on the setting kan. I hope so. Sekarang boleh, ni boleh wifi lah. I'm using the. Kata yang dia punya back LCD tu berapa? 120 je. Dia touch screen back LCD. Dia want to buy lah. Orang belakang. At least boleh nampak je. Yang hari tu gelap je. Total blackness. Tukar apa? ISO? ISO lah. 400. To 6400. 6400. Berbeza eh. Kepala aku pula. Tengok kawan-kawan. I'm shooting 4K. Hari tu aku rasa aku shoot 2.7 lah. Tapi ini wide lah, so I can get everything. Kita ada kamera ke? apa-apa I recorded dan macam apa dashboard cam lah aku punya ni. Aku hari kerja eh, aku pun malas nak puasa tadi. Aku tak tidur. Sempat cabut dan dorang aku sembahyang. Okey lah, terima kasih, selamat. Kita buat dengan Zohor, tunggu sekejap masuk asar. Baru tidur? Boleh terlelap pula duduk. Dah penat. Tua. Dah lepak. Semalam kau tidur kau apa? Tidur 12. Oh, siang aku tidur pukul 1. Bangun pukul dekat pukul 5 bangun. Lah kabut aku. Ada. Kalau aku change the back door dia, can capture lah. Kalau aku pakai yang waterproof, tak ada. It will automatically will ni. It's not bad lah actually dia punya audio. Macam tangkap kita buat gini kan, boleh terang. Especially in this enclosed area. Tapi kalau open area pun bagus. As long as you don't cover the back door eh. Okay. Microphone dia. Tak tahu kat mana microphone. But I know that can tangkap lah. Sebab ni low lah. Kalau nak shoot kat rumah je, nak kena tukar lagi leceh. Satu hari bulan. Tapi tak juga. Sebab malam tu. Dua minggu lagi. Berapa hari lagi? 8 hari lagi. Seminggu lagi. Tak, berapa hari lagi? Ha? When start? Tak buka eh? Ya, di 7. Oh.